Oh man. Rambut ni tak boleh di satu nama. Satu rambut ni ngek mandai ni ngek 8. Berkon dia. Jingge tak boleh. Mandai. Ndi apa dia? Ndi ku diganti ku. Ah, ndi dah ku dik. Ata mini ndi ku diganti ndi ku dik. Ata ndi nama. Ani mek nje ngendak. Jindak lu. Menindak. Ini mande. Delapan. Nama delapan dah munik satu. Nge dinding ke bu. Sembilan. Nama delapan banyak. Dah mana? Tidak. Kita kiri. Delapan dah munik satu. Aku tiga. Mana? Yoka. Delapan dah munik satu menye. Sembilan. Sembilan. Nama yok ni. Ya, ini dah.